بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا wa anta taj'alul huzna in syi'tasahla rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair amma ba'd sebelum kita masuk kepada pengajian kita di sini saya nak jawab beberapa soalan yang ditimbulkan oleh sahabat-sahabat yang mengikuti kuliah ini bila kita membentangkan isu-isu khilafiah dan kadang-kadang saya menjawab kemusykilan yang ditimbulkan. Kadang-kadang kita bentangkan isu khilafiah kerana perkara itu telah dibahaskan oleh ulama. Kenapa kita bahas isu khilafiah? Kerana dengan perbahasan tersebut kita dapat mengetahui berbagai-bagai mazhab dan juga berbagai-bagai pandangan fiqah di dalam sesuatu bab. Itu yang pertama, nak bagi kita terbuka. Yang kedua, Uh, kita ketika kita membahaskan ilmu uh, sesuatu masalah yang berkaitan dengan furuq ini kita nak tarjihkan pendapat mana yang paling kuat yang disandarkan kepada Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana ilmu-ilmu ni tak boleh larilah sama ada berkaitan dengan isu akidah, fiqh, tasawuf dan sebagainya dia tak boleh lari daripada ilmu Quran dan juga ilmu hadis. Lalu di sini ada orang sahabat tanya Uh, dia tak setuju lah pembentangan ini Muhammad Fauzi Yahya saya sebut nama dia uh, duk bergaduh bak forok sebab itulah masyarakat Islam tak maju uh, bagi sahabat kita yang mengemukakan kemiskinan ini sebenarnya kita bukan bergaduh kita hanya membentangkan perbezaan khilaf daripada kalangan ulama jadi kalau sekiranya apa yang saya bentangkan ini maknanya bersesuaian bertepatan dengan Quran dan hadis boleh ikut kalau apa yang saya bentangkan ini maknanya bercanggah dengan Quran Hadis tak boleh ikut, tak perlu ikut dan tuan-tuan boleh ambil pandangan yang lebih rajih ataupun pendapat yang lebih kuat. Yang ke seterusnya di sini juga disebut ha, Semalam saya dah jawab oleh kerana lain tak clear tentang masalah uh, hadis yang kata dalil uh, dalil daripada hadis yang kata boleh a uh, menari itu diambil daripada Ibnu Hibban saya dah jawab semalam bahawa Ibnu Hibban sendiri meletakkan di bawah tajuk permainan iaitu permainan senjata dan jawapan balas juga yang ketiga bila dikaitkan dengan uh, Jaafar bin Abi Talib bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuji beliau di hadapan Rasulullah lalu dia menggerak-gerakkan badan dia sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam musnadnya itu juga tidak boleh jadi dalil uh, bahawa nak menunjukkan bahawa boleh berzikir menari menari dan berzikir di dalam keadaan menari sebab bila Jaafar bin Abi Talib dipuji oleh Rasulullah dia hanya menggerakkan badan dia dia bukan menari yang keduanya pada ketika itu dia bukan sedang berzikir pada ketika itu dia bukan sedang berzikir. Jadi maknanya nak kiaskan dengan perbuatan-perbuatan itu terlalu jauh. Terlalu jauh nak nak jad, dijadikan ianya sebagai suatu dalil dan juga sebagai suatu sandaran. Okey, itu sedikit sebanyak kemuskilan yang ditimbulkan yang saya nak jawab. Seterusnya kita masuk kepada pengajian kita. Faslum alladhi yathuru minan najasati thalathatun. Ini suatu fasal yang membersihkan daripada najis iaitu ada tiga perkara. Asalnya benda tu najis tetapi boleh dibersihkan dengan tiga cara ataupun tiga keadaan. Asalnya perkara itu najis tetapi boleh dibersihkan dihilangkan najis tersebut dengan tiga cara. Yang pertama al-khamru idza takhallalat bi nafsiha. Di dalam mazhab Syafi'i arak itu adalah haram dan haram semua mazhab haram tetapi arak itu adalah najis di dalam mazhab syafi'i. semua mazhab haram, haram tentang minum arak ini haram itu sepakat ulama dah jadi ijmak bukan kata pandangan-pandangan ulama tertentu sahaja cuma ditambah lagi di dalam mazhab syafi'i ini haram dan juga najis jadi bila kena najis a arak kepada badan ataupun kepada pakaian kita maka perlu dibersihkan tetapi arak itu dia tengok keadaan dia. Arak yang di yang ada zaman Nabi yang tetap bercampur dengan alkohol. Dalam keadaan dia mabuk, maka pada ketika itu dia kuat dia dia punya menggelegok dia, dia punya kita kata kemarahan bila di diperam begitu lama, maka dia akan memabukkan. Ketika mabuk itu terkena kepada badan ataupun kepada pakaian, ianya di di dianggap sebagai najis di dalam mazhab syafi'i. Tetapi arak itu lama kelamaan, lama kelamaan, lama kelamaan dia bertukar menjadi cuka. Maka dia tidak najis lagi, bahkan dia boleh diminum. Ha, sebab itu ada cuka-cuka di zaman Nabi orang minum cuka daripada kurma ataupun daripada anggur. Tetapi arak zaman dulu tidak boleh dikiaskan dengan arak zaman sekarang. Kerana dicampur dengan berbagai-bagai bahan termasuklah alkohol dan sebagainya. Maka arak di zaman sekarang ini Dia tetap najis berdasarkan kepada pendapat mazhab syafi'i Tetapi di dalam mazhab lain Arak itu tidak najis Sebab di zaman Nabi SAW Bila turunnya ayat Al-Quran Ayat yang terakhir tentang pengharaman arak Ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min 'amalis syaitan fajtani buhul tuflihun Wahai orang-orang yang beriman sesungguhnya arak judi tenung nasib sembahan berhala semuanya kerja syaitan kena lah kamu jauhi semoga kamu mendapat kejayaan Jadi bila turunnya ayat ini para-para sahabat yang memiliki arak di rumah mereka yang duduk yang disimpan di dalam tempayan, di dalam botol sebagainya, mereka pecahkan botol-botol arak tempayan arak ini dan disimbahkan arak ini di sepanjang di sepanjang panjang jalan. Jadi ulama yang kata tak najis bila mereka simbah di tengah jalan bagi ulama yang kata tak najis ini kerana sebahagian sahabat pergi menunaikan semayang jemaah di masjid dalam keadaan tidak berkasut dalam keadaan tidak berkasut, lalu mereka pergi ke masjid ini mereka berjalan, mereka jijak arah-arah yang berada di tengah jalan, lalu mereka masuk dalam masjid mereka sembahyang. Jadi, tentang kedudukan arah ini najis ataupun tidak adalah khilaf ulama. Adalah khilaf ulama. Ha, cuma tentang haram tu sepakatlah ulama kata haram minun arah. Yang kedua, kulit binatang apabila disamak kulit binatang apabila disamak. Ini tidak masuk kulit binatang yang halal dimakan dan disemelih. Ini tidak termasuk kepada kulit binatang yang binatang itu halal dimakan dan ianya disemelih. Kerana kulit itu memang suci. Sebab orang orang makan kulit kan. Kulit ni binatang ni bukan orang makan daging dia saja. Kulit pun orang makan juga. Boleh makan kulit. Jadi Uh, kulit yang dianggap najis ini ialah kulit bangkai sama ada binatang itu dia boleh dimakan tetapi dia mati ti tidak disembelih maka dianggap bangkai ha? bila dia mati tidak disembelih maka binatang itu dianggap bangkai maka kulit dia boleh dimunafaatkan ataupun binatang tu memang tak dimakan seperti kita kata biawak ke uh, ular rimau Uh, buaya dan sebagainya selain daripada anjing dan babi maka kulit itu boleh boleh menjadi suci walaupun asalnya najis boleh dijadikan suci dengan cara apa dia dengan cara disamak apa maksud samak samak di sini kalau tuan-tuan hadirin sekalian pernah tengok video yang saya buat saya samak kulit binatang kulit kambing samak ini maksudnya samak kulit binatang ini memisahkan Sesuatu kekotoran sama ada lemak dia ke darah dia ke daripada kulit. Memisahkan sesuatu kekotoran sama ada lemak dia darah dia daripada kulit. Bila dipisahkan dengan kita kikis, kita letakkan sesuatu bahan kimia dan sebagainya dia boleh terpisah. Maka kulit itu menjadi suci kerana dia tidak busuk. Bila kita jemur tuan-tuan uh, saya sebenarnya ada buat beg daripada kulit Ha, kebetulan pada pada hari ni tak, tak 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 ada di di atas meja ni saya nak nak tunjukkan bahawa bahawa kulit itu dia tidak uh, dia tidak busuk. Bila kita celup dengan air pun kita cium balik dia tidak berbau kerana dia bersih. Bagaimana nak tahu bersih tak bersih? Setelah kita apa dia bersihkan uh, yang kita sebutkan tadi darah uh, juga lemak-lemak dia berada di, di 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 kulit tersebut, bila kita jemur kering, kita celup balik air kita cium dia tidak berbau. Jadi kesimpulannya kulit binatang bangkai kulit binatang yang datang daripada bangkai ini apabila kita samak dia maka dia bersih jadi ulama khilaf pula kulit binatang yang macam mana boleh kita samak digunakan kita samak untuk diambil manfaat kulit tersebut sama ada nak buat beg ke tali pinggang ke uh, sejadah dan sebagainya jadi kalau mengikut mazhab kita al-Syafi'i semua kulit boleh disamak kecuali anjing dan babi. Semua kulit boleh disamak kecuali anjing dan babi. Ha, walaupun dari daripada, daripada binatang yang daging dia kita tak boleh makan. Sebab isunya kita bukan makan. Isunya nak ambil kulit itu sebagai manfaat. Setengah daripada pendapat ulama pula semua boleh kecuali kulit babi sahaja. Anjing pun boleh. Ha, ini pendapat yang kedua kata semua kulit boleh disamak kecuali babi. Kecuali babi. Pendapat yang ketiga, semua kulit <coughs> boleh disamak tanpa kecuali. Semua boleh samak. Dan bila disamak, dia menjadi bersih. Ini pendapat yang ketiga. Berdasarkan kepada hadis yang dirawayatkan oleh Imam Muslim, Ayyuma iha bin dubira faqat tahura. Mana-mana kulit yang disamak. Ha, tak kira kulit apa. Tak kira kulit apa, pendapat yang ketiga kata, tak kira kulit apa, bila disamak ianya menjadi bersih, suci. Bila suci di situ, bukan boleh makan. Boleh kita ambil untuk sebagaimana yang disebutkan tadi, buat tali pinggang ke beg kulit dan sebagainya. Ini dipegang oleh Ahlu Zahir. Maknanya, kumpulan-kumpulan seperti Daud Zahiri, Ibnu Hazam, mereka kata semua kulit boleh, boleh samak berdasarkan kepada hadis ini. Itu khilaf ulama' di sudut menyamak kulit binatang. Asalnya dia najis, bila disamak dia menjadi suci. Bila suci kita boleh lah bawa masuk dalam semayang Contohnya kita buat Kita kata apa dia tadi uh, Baju kulit umpamanya Boleh pakai dalam semayang Tali pinggang kulit Boleh pakai di dalam semayang Sebab dia telah suci Yang ketiga Wa masara haywanan Iaitu sesuatu yang jadi haiwan Ulama buat contoh di sini Iaitu ulat ataupun cacing yang keluar daripada bangkai Bangkai itu najis tapi cacing dan ulat itu tidak najis. Zat dia itu tidak najis. Kecuali apabila dia bersentuhan dengan najis, dia bersentuhan dengan najis, maka dia jadi mutan najis. Bukan dia najis. Bukan zat dia najis. Dia jadi mutan najis. Contohnya tuan-tuan, macam pen yang berada di hadapan saya ini. Najis ke tak najis? Jawapannya tidak najis. Tetapi bila dia terkena najis, dia panggil mutan najis sesuatu benda yang kena najis. Maka cacing yang keluar daripada bangkai ataupun ulat yang keluar daripada bangkai dia mutan najis tetapi dia bukan najis. Ha, dia bukan najis. Yang keseterusnya Faslun bahagian yang keseterusnya an najasat an najasatu thalathatun Najis-najis itu pula terbahagi kepada dua Ah, kepada tiga, salah satu yang tiga, mughallazatun yang pertamanya mughallazah, mukhaffafah dan mutawassithah. Al-mughallazatu najasatul kalbi wal khinziri. Au faz'i ahadihima. Najis mulaqah mughallazah itu adalah najis babi, anjing dan juga babi. Ataupun sesuatu yang lahir daripada keduanya. Babi berkahwin dengan anjing. Lahir anak babi ke? Ataupun anak anjing? Najis. Babi berkahwin dengan kambing. Keluar anak macam kambing. Maka dia najis juga. Sebab dilahirkan daripada daripada salah satu sama ada ibu ataupun ayah yang yang najis. Yang murah lazah. Jadi daripada manakah dalil yang diambil oleh ulama yang mengatakan najis nabi anjing ini najis sebab ada dalam hadis-hadis yang sangat masyhur Buhari Muslim di antaranya kan Idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum ha, hadis riwayat Muslim menyebut idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsihus sab'a maratin ihdahun nabit turab Bila anjing menjilat pinggan mangkuk kamu kena lah dibasuh tujuh kali salah satunya dengan air tanah. Hadis ni masyhurlah. Saya dah bahas isu ini banyak kali. Cuma nak bila sampai bab ni saya bahas sekali lagi. Maka bak, anjing ini teranglah mualazah. Kena basuh tujuh kali di dalam mazhab Syafi'i kerana bertepatan dengan hadis ini. Idza walaghal kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marratin Bila anjing menjilat pinggang mangkuk. Sebab apa dia kata menjilat pinggang mangkuk? Pinggang mangkuk ini setelah dimakan dia ada sisa-sisa makanan sisa-sisa makanan yang masih berbaki maka anjing suka jilat jadi Nabi kata nak bersihkan dia kena basuh tujuh kali sekali dengan air tanah air tanah ini kita nak letak di permulaan ke di pertengahan ke di penghujung basuhan terpulang tapi yang biasa kita buat di penghujung sebab dalam hadis sebut ulahun nabi turab ada hadis kata eh dahun Nabi turab ada hadis kata ukhrahun Nabi turab yang pertama dengan air tanah ha ada hadis kata yang pertama dengan air tanah air tanah dulu dan ada hadis kata di pertengahan dengan air tanah di pertengahan dengan air tanah air bersih tiga kali lepas tu air tanah lepas itu air tanah air bersih balik maknanya air tanah diletakkan yang tengah-tengah dan ada hadis kata air tanah di penghujung maka di sini ulama buat kesimpulan daripada hadis-hadis tersebut maka boleh letak air tanah ini asalkan tujuh kali nak letak air tanah ni di permulaan di pertengahan ataupun di penghujung tetapi kalau letak air tanah di penghujung dia masih kesan tanah tu ada lagi maka kena basuh pula yang ke-8 ke-9 ke-10 dan sebagainya sebaik-baiknya yang pertama dengan air tanah jadi mazhab Syafi'i basuh tujuh kali sebagaimana dalam hadis yang kita bacakan tadi ada pun mazhab Hanafi basuh tiga kali. Sebab apa basuh tiga kali sahaja tanpa air tanah? Kerana mazhab Hanafi berpegang kepada fatwa Abu Hurairah. Abu Hurairah yang duk riwayat bak anjing ni. Hadis-hadis berkaitan dengan anjing. Dia sendiri pun basuh tiga kali tanpa air tanah. Jadi Imam Hanafi ambil pegang pendapat Abu Hurairah. Sebab Abu Hurairah lebih faham kata dia. Abu Hurairah lebih faham tentang hadis-hadis berkaitan dengan anjing. Haa. Kalau Imam Syafi'i ambil terus kepada hadis. Ha, tengok cara ulama setimbak hukum ni. Ha, hebat alim, hebat seni dalamnya cara penilaian dan juga pemikiran mereka. Adapun Imam Malik kata, basuh sekali ya. Pun tanpa air tanah. Itu hadis suruh tujuh kali. Itu dia panggil Amrun Ta'abudi. Suruhan bagi melahirkan perhambaan. Ha, tak semestinya basuh tujuh kali apakah dalil yang diambil oleh Imam Malik pula? Ha dia ambil daripada ayat Al-Quran, ayat yang berkaitan dengan anjing buruan tu. Bila anjing buruan ni dia tangkap binatang, Dan dalam Quran tak suruh basuh tujuh kali pun. Ha jadi Imam Malik ambil dalil tu. Yas'alunaka <Syikun> ma dha uhillalahum qul uhillalakumut tayyibat wama 'allamtum minal jawari himukailibina tuallimunahunna mimma 'allamakumullah ayat itu dalam surah Al-Maidah. Surah Al-Maidah di antara surah yang terakhir, di antara surah yang terakhir diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Imam Malik kata hadis-hadis yang berkaitan dengan masalah anjing itu semua dah batal, dibatalkan dengan ayat yang kita bacakan tadi. Sebab Quran dia boleh batal hadis, dia boleh menaksahkan hadis. Jadi Imam Malik kata masa sekali ya. Ha. Dan dalam hadis pun Masalah anjing buruan, Nabi tak suruh sama. Bila anjing menakap binatang buruan. Wa arsalta kalbaka wa dhukira alaihi fakun. Bila kamu utuskan anjing kamu anjing buruan kan dipanggil kalbu muallamah. Anjing buruan ni dia cerdik dia bijak. Dia di di sekolahkan. Macam mana nak tahu dia bijak ni dia lulus periksa tak lulus periksa setelah kita kita latih, latih, latih dia, kita suruh dia buru, buru binatang. Bila dia tangkap binatang, binatang tu dia makan ke dia tak makan? Kalau dia makan, dia tak lulus periksa. Ha, dia tak lulus periksa, maka dia, dia tak boleh bagi hadiah lah anjing ni. Tapi kalau dia tak makan, anjing tu dia bagi kepada tuan dia, maka dia dah berjaya. Dia dah lulus periksa, anjing ni panggil kalbun mu'alamah. Anjing yang diajar. Tetapi kalau setakat dia jilat darah sikit Semuanya tu, tak apa. Jangan dia makan binatang yang dia buru. Okey. Binatang ini tak perlu kita sembelih dah kalau dia dah mati. Yang kedua, Nabi SAW Nabi SAW tak suruh samak tujuh kali. Ha, sebab itu Imam Malik kata hadis yang berkaitan masalah anjing ni dah batal lah dengan ayat Quran yang kita bacakan tadi. Cuma kesimpulannya tiga pendapat. Itu pendapat Imam Malik. Ah ha, pendapat tiga pendapat Imam Syafiie kata bahasa tujuh kali Imam Hanafi kata bahasa tiga kali Imam Malik kata bahasa sekali. Ha, jadi dalam sebelum nak lepaskan anjing itu baca bismillah lalu kita lepaskan anjing itu anjing tangkap binatang lalu dia bagi kepada tuan dia anjing itu boleh dimakan but, tak disuruh oleh Nabi SAW sama. Yang kedua khinzir. Anjing tadi kita sebut muralahaz khinzir. Khinzir ini ada hadis tak ada hadis. Henzir ini uh, babi tidak ada hadis. Tidak ada hadis tentang mughalazahnya babi, tak ada hadis. Ini tuan-tuan yang tengok segala ini ni boleh buka lah besok bagi WhatsApp, hantar WhatsApp kepada saya. Ada tak hadis bahawa tentang najis a uh, babi. Najis memang najis, tetapi nak menentukan mughalazah tak mughalazah. Hadis ada tak ada? Berdasarkan kepada bacaan, kajian dan saya dok mengaji, tak ada hadis. Bab babi, tak ada hadis. Ha, jadi nak letakkan dia, ngaji apa? Muralazah kan, mutawasitah kan, muhafafah. Muhafafah tak bolehlah. lah. Muhafafah tu bab lain, air, air kencing kanak-kanak. Ha? Kanak-kanak lelaki, lepas ni kita sebut, yang tak sampai dua tahun, sebelum cukup umur 2 dua tahun, dia tidak minum susu, melainkan dia tidak makan ataupun minum, melainkan susu ibu dia. Jadi sekarang ni kita nak selesaikan isu ataupun masalah babi ini dia ada adakah dia mughallazah ataupun dia mutawassitah. Sebab nak menentukan hukum itu dia kena ada dalil sama ada Quran ataupun hadis Nabi. Di dalam mazhab kita Asy-Syafie memanglah tidak ada dalil daripada hadis. Tetapi oleh kerana kejijikan, kekotoran, keburukan babi itu lebih teruk daripada lebih dahsyat Lebih teruk Lebih kotor Maka diletakkan babi Sama dengan anjing Di sudut mural Ha, Di sudut Murallazah Dalam Azad Syafi'i Diletakkan bahawa Babi dengan anjing ni Sama-sama Najis Murallazah Walaupun tak ada hadis Tapi dikiaskan dengan anjing Kalau anjing mustara tu Babi lagi teruk lah Babi lagi teruk Cuma ada pendapat yang kedua Bagi Imam Syafi'i ...pendapat yang kedua bagi Imam Syafi'i. Ha, bahawa babi... ...dia tak sama dengan anjing. Dia bukan mualazah -mu tetapi dia mutawasitah. -mu Pendapat yang kedua bagi Imam Syafi'i. Masalah ini disebut di dalam kitab... Uh, ...Syarah Nawawi. Syarah Muslim bagi Imam Nawawi. Bahkan Imam Nawawi kata... ...wahwa qawiyun fid dalil. Pendapat yang kuat bagi Imam Syafi'i... Imam Syafi'i ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, anjing ini babi sama dengan anjing. Pendapat yang kedua, dia kata babi ini tak sama dengan anjing. Babi ini uh, mutawasitah. Pendapat yang kedua ini, diulas oleh Imam Nawawi, dia kata, Wahwa qawi fid dalil. Pendapat yang kuatnya, di sudut dalil, di sudut dalil Quran hadis ini, maka pendapat yang kedua. Dia bukan moralazah, dia mutawasitah. Dan disebut juga di dalam Majmuk Iman Nawawi Selain daripada syarah Muslim Disebut dalam Majmuk Iman Nawawi Dan disebut oleh Tuan Syekh Idris Al-Marbawi Di dalam kitabnya Bahrul Mazi Di dalam kitab Bahrul Mazi Saya bila saya tengok pendapat yang kedua Imam Syafiq ini Saya agak terkejut Kenapa dia anggap bukan mawalazah Dia mutawasitah saja Bila saya kaji punya kaji, kaji punya kaji Kaji punya kaji Kaji punya kaji Baca punya baca Memang betul sebab ada hadis yang lain. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi dan Ashab Sunan. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ketika pergi mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin boleh buka hadis ini di dalam Kitabul At-Ta'imah, kitab yang berkaitan dengan makanan. Kunna nujawiru ahlal kitab. Sahabat pergi bagi tahu kepada Nabi. Hadis ini ada dalam Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Ibnu Majah, Nasa'i dan sebagainya kunna nujawiru ahlal kitab hum yatbukhuna fi qudurihimul khinzira wa yashrabu fi aniyatihimul khamra afana fi aniyatihim wahai rasulullah kami berjiran dengan ahli kitab yakni orang yahudi mereka masuk di dalam periuk mereka itu babi dan mereka minum di dalam gelas ataupun cawan mereka itu khamar. Maknanya arak. Lalu boleh tak kami menggunakan periuk mereka untuk masak makanan? Rasulullah kata yang pertama dalam hadis itu kata kamu cari yang lain dulu. Kalau tak ada, kamu basuh dan kamu masak menggunakan periuk mereka. Kalau boleh cari yang lain dulu. Kalau tak ada sebab kamu berjiran dengan orang kafir ni, Yahudi dan Nasrani. Kalau tak ada per periuk lain, Gunalah periuk yang digunakan oleh mereka, tetapi dengan syarat basuh dulu. selepas basuh baru boleh guna. Lalu di dalam kitab uh, Kaukabu Wahaj, syarah kepada hadis ini, uh, syarah kepada hadis Muslim, dan juga di dalam disebut dalam talqis yang dikarang oleh Ibn Hajar al Asqalani dalam kedua-dua kitab ini menyebut fawasala bil ghusli walam lam yuqayyad bi adat fa bil ghusli fa amarahu rasulullah memerintahkan sahabat ini supaya basuh basuh periuk tadi walam lam yuqayyad bi adat dan tidak dikaitkan dengan bilangan basuh je kalau sekiranya babi mughallazah mesti rasulullah akan sebut basuh tujuh kali sebagaimana anjing kalau mughalazah Rasulullah akan sebut basuh tujuh kali sebagaimana anjing tapi Rasulullah kata basuh je. Tidak dikaitkan dengan adat. Dengan bilangan berapa kali basuh je. Daripada kenyataan daripada hadis itulah Imam Syafi'i dan sebahagian ulama yang lain kata babi tak sama dengan anjing. Dia adalah mutawassithah saja sebab dinilai di sudut hadis. Dinilai di sudut hadis. Sebab mereka tu makan babi, orang-orang apa dia ahli kitab Yahudi Nasrani ni bekas mereka, periuk mereka tu Rasulullah kata basuh je. Rasulullah tak sebut sampai tujuh kali. Jadi pendapat yang kedua, babi adalah najis dia mutawasitah. Dia bukan mawalazah. Pendapat pertama sama dengan anjing. cuma Imam Nawawi kata pendapat yang kedua lebih kuat di sudut dalil. Wal mukhaffafatu baulus sabi alladhi lam yata'am ghayral laban. Ha, ghaira laban wa lam yablughil haulaini. Nah, ada pun najis mukhaffafah itu adalah air kencing kanak-kanak lelaki. Sebab kita ada baca hadis dulu a uh, yurashu min baulil gulam wa yusalu min baulil jariyah. Dipercik daripada air kencing kanak-kanak lelaki dan dibasuh daripada air kencing kanak-kanak perempuan. Air kencing kanak-kanak perempuan ni walaupun umur dia sehari ke dua hari, dia tetap mutawasitah, dia bukan mukhafafah. Itu pun saya rasa saya pelik masa saya duduk mengaji dulu. Kenapa syarak berdasarkan kepada hadis ini membezakan air kencing kanak-kanak lelaki dan air kencing kanak-kanak perempuan? Rupanya bila kita baca, kita baca, kita kaji, kita punya kaji, dia kedudukan dia berbeza. Ah ha, siapa-siapa yang ada anak lelaki dan perempuan boleh check campus dia tu. Air kencing kanak-kanak lelaki ni dia kurang bau dan dia kurang kotor. Nak dibandingkan air kencing kanak-kanak perempuan ni dia lebih pekat, lebih kotor dan lebih berbau busuk. Oh rupanya syarak telah mengajar kita dah 1000 tahun lebih. Allah Taala bagi ilham kepada Nabi untuk disampaikan kepada umat tentang perbezaan tersebut. Ha, jadi maknanya itulah keadaannya maknanya yang sebelum umur dia 2 tahun ke bawah tidak makan melainkan dia minum susu ibu dia sahaja okey bab masalah yang ketiga pembahagian yang ketiga al mutawassitatu sairun najasat najis mutawassitah pula adalah semua najis najis selain daripada anjing babi tadi selain daripada air kencing kanak-kanak uh, lelaki yang dua tahun ke bawah tidak makan melain minum susu ibu dia. Yang lain semua najis, mutawasitah. Yang lain semua najis, mutawasitah. Faslun. Yang keseterusnya pula. Al-Mughallazatu tatuhuru bi ghasliha ba'da izalati ainiha. Ha, tadi kita sebut, kita dah sebut. Uh, Mughallazah itu cara pembersihannya tujuh kali setelah kita buang najisnya, ain dia. Eh dahunna biturab. Salah satunya dengan air tanah wal mukhaffafatu tatahuru bi rashil ma'i alaiha ha mukhaffafah pula kita padan percikkan air contoh pakaian kita ini dikencing oleh kanak-kanak lelaki yang tak makan melainkan dia minum susu ibu dia tak pakai percik ya dia tak mengalir pun tak apa air tu percik dia tak perlu dibasuh ha ma'al Ma'al la, ghalabati ma wa, wa izalati la'iniha. Ha, ah, kalau kita kata tadi ya ma'a, maknanya air itu pun bila kita percik dia akan hilang lah. Dia, yeah, dia akan hilang. Kita bila banyaknya air lebih daripada air kencing. Maknanya banyaknya air kita percikkan itu di atas tempat yang bayi tersebut kencing. Wal mutawassitatu tanqasimu ila qismaini. Ainiyatin wa hukmiyatin. Najis mutawasitah pula terbahagi kepada dua. Yang pertamanya disebut ainiyah, yang ketiganya hukmiyah. Wal ainiyatu allati laha launun wa rihun wa ta'mun. Fala min izalati launiha wa rihiha wa ta'miha. Ah dia kata mutawasitah itu terbahagi ah uh, okey najis mutawasitah terbahagi kepada dua, ainiyah dan juga hukmiyah. Najis ainiyah itu yang ada baginya warna, bau dan juga rasa, tidak dapat tidak Mesti kita hilangkan warnanya Baunya dan juga rasanya Itu mutawasitah Barulah dia bersih Dapat menghilangkan najis tersebut Kalau tidak dia tidak terangkat Kalau tak terangkat maknanya badan kita ke pakaian kita Tetap dianggap najis Bila najis tidak, tidak boleh semayang di dalam keadaan bernajis Wal hukmiyatu Alatila launa wala riha wala ta'ma Kafa jariul ma'i alaiha Adapun najis hukmiah uh, hukmiah najis di sudut hukum bukan ain. Ain dia tak ada. Warna dia bau dia rasa dia tak ada. Padang kita lalu air di atasnya sahaja. Padang kita lalu airnya atasnya sahaja. Ulama buat contoh maknanya botol arak. Botol arak tu arak tak ada dah. Arak dalam botol tu tak ada dah. Kita masuk air dalam tu, kita tuang. Maka hilanglah Uh, najis yang ada di dalam botol arak. Bukan arak tu dah tak ada. Maka hilanglah, maka botol itu tidak dianggap sebagai najis lagi. Okey, seterusnya kita masuk kepada uh, permasalahan yang berkaitan dengan puasa. Bab yang seterusnya berbuka puasa bagi orang yang tua, wanita yang hamil dan yang menyusukan anak. Ah, ha, yang ni semalam dah kita sebut sikit. Maknanya orang yang tua di bulan puasa dia sakit lepas bulan Ramadan dia sembuh. Yang tu dia kena kodoh. Kalau sekiranya dalam bulan puasa dia sakit, selepas Ramadan pun dia sakit, orang tua yang tidak diharapkan sembuhnya, maka dia tak tak wajib kodoh, dia padan bayar fidyah. Okey. Cuma wanita yang menyusukan anak dan juga yang hamil. Ini pun begini masalah dia. Kalau dia dalam mazhab syafi'i Sebagaimana kalau yang disebut di dalam kitab idaman penuntut Kalau dia mengandung Sama ada binat-binat dia wanita yang mengandung Ataupun manisa wanita yang menyusukan bayi Dia bimbang tentang keselamatan diri dia Dan dia bimbang tentang bayi yang dia kandung Sama ada dia tu menyusukan anak ataupun dia mengandung bila dia bimbang dua, dia kena buat dua qada selepas bulan Ramadan dia kena qada dan juga fidyah tetapi pendapat yang rajihnya pilih salah satu sama ada qada ataupun dia bayar fidyah ah wanita yang mengandung yang bimbang terhadap keselamatan diri dia dan juga anak dua kebimbangan ataupun wanita yang menyusukan bayi dia ada dua kebimbangan kalau dia menyusukan bayi dia dia fikir tentang keselamatan dia lah dapat keluar susu ni dia jadi lemah ataupun kepada bayi dia dan juga bayi dia Maka dia boleh pilih salah satu sebagaimana yang disebut dalam kitab ini. Fatwa Yusuf Qardawi. Ha, dia pilih salah satu. Sama ada fidyah ataupun dia qadar. Kalau dia boleh mampu qadar, qadar. Kalau dia tak mampu qadar dia, dia bayar fidyah. Kerana ha, syarak meringankan kepada hamba-hambanya sesuatu benda yang menjadi taklif. Sesuatu perkara yang menyusahkan. Jadi doktor Yusuf Kadawi mengemukakan beberapa dalil daripada ayat Quran boleh pilih salah satu sama ada qada ataupun fidyah yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra Allah mengkehendaki kemudahan bagimu dan dia tidak mengkehendaki kesukaran huwajtabakum wama ja'ala alaikum fid min harash dan dia tidak sekali-kali dan dia sekali-kali tidak menjadikan untuk kamu dalam urusan agama ini kesempitan. Ha, jadi inilah beberapa ayat yang dikemukakan oleh Dr. Yusuf Kadawi sebagai dalil. Ha, nampak. Jadi kita kalau kita tengok begitu juga di dalam masalah bab uh, tayamum tadi. Bab tayamum yang pernah kita bincangkan Dalam mazhab Syafi'i kalau dia nak ambil semayang, dia luka upamanya. Dia kena tayamum dan juga ambil semayang kena buat dua. Ha. Maknanya kalau dia patah tangan luka tangan ini, setelah dia ambil air tempat yang dia baluk itu, tempat yang dia baluk itu dia lalu saja. Selepas pada tu dia kena ambil isimah, ambil tayamum pula. Ganti daripada tempat yang tak kena air. Jadi kita tengok kalau di sudut Quran hadisnya a uh, dipilih salah satulah pendapat yang kuatnya. Kalau orang orang kita kata orang sihat pun dia boleh ambil air semahyang ataupun tayamum sahaja. Ini orang sakit dibebankan dengan dua pula. Ha, jadi kalau kita tengok dalil daripada Quran dan hadisnya pilih salah satu. Begitu juga di dalam masalah fidyah ini. Pilih salah satu sama ada nak qada ataupun fidyah. Bagi ibu yang mengandung saya ulang balik dan juga ibu yang menyusukan anak. Yang seterusnya adakah pembedahan itu dapat membatalkan puasa? Jawapannya pembedahan tidak membatalkan puasa. Ah uh, pembedahan yang berlaku kepada seseorang dia tidak membatalkan puasa kerana dia bukanlah merupakan sesuatu perkara yang membatalkan puasa. Uh, kerana dia bukan merupakan sesuatu perkara yang membatalkan puasa. Tetapi orang-orang yang uh, melakukan pembedahan ini apabila dia rasa uzur, badan dia lemah, sakit dan sebagainya, dia diharuskan berbuka puasa. Kalau dia tak nak buka puasa, puasa dia tidak batal. Tetapi kalau dia nak buka puasa harus. kerana termasuk di dalam uh, bab yang diberi keuzuran oleh Allah taala, famankan minkum maridun aw ala safarin. Barang siapa daripada kalangan kamu sakit ataupun bermusafir, diharuskan dia berbuka diganti pada hari-hari yang lain. Wallahu alam aqulu qawli hadza wa astaghfirullah wa a'udzu wa lakum assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.